小弟弟。嗯。你吃不吃呢？哎，巴拉米巴拉，明德，明德。Mint bread fry. Why? Adin ni ceru gula. Paranya deh. Orang asam inji. Orang nahlip macam mana tu? Orang tiga ceria size sabola. Mint leaf, pudin leaf, porce, awis itu lupa. Ini dalam gula grinder ni mana? Malah smash aite grind dia dulu dah. Okay. Adin ni ceru orang arum muka. Pena, adanya selesa. Pena, arum utai ke, dengan gurite, malerno, pena mixer iya. Mixer je jute, ada anjir minte rustiya muka. Pena perikan luka, adale itu, padi iya, arkeji ni tu, di korupsa, arkeji ni curai kena. Ini batter lekuk mukti, ini lekuk ni mana padi iya rechu luka. Meringnya berimbol, adanya ni na umno gurun marci gurka. Pena umno malam meringnya ni ada, ada tu je. Nama tu, tu patut lekweci. Itu boleh ay kenya ni, ni ni ada tu je. Nama kaitte boleh ay tu. Pena, ay meru saman, upudan marak teri tu. Boleh.